Baik, sempena ulang tahun pertama Kertas Putih Pertahanan KPP, Presiden Parti Amanah Negara Mohamad Sabu menyeru agar kerajaan melibatkan pihak pembangkang dalam proses pembaharuan dokumen itu. Mohamad yang juga bekas Menteri Pertahanan menjelaskan KPP merupakan sebuah dokumen terbuka yang menyatakan dengan jelas kepentingan Malaysia serta keupayaan pertahanan yang diperlukan untuk menjamin kepentingan-kepentingan tersebut. Jelasnya, dokumen ini diperlukan untuk memastikan perolehan peralatan ketenteraan menepati keperluan keupayaan tentera. Penerbitan KPP merupakan julung kali sesuatu dokumen pertahanan yang terbuka bukan sahaja dibentangkan kepada Parlimen dan orang awam untuk dibahaskan, malah diluluskan secara dui-partisan. Justeru, Mohamad berkata, tiga pelaksanaan yang perlu dirangka dan dibentang merangkumi Pelan Pelaburan Pertahanan Negara, Dasar Industri Pertahanan Negara dan Rangka Tindakan Kapasiti Pertahanan. Pelan-pelan tersebut perlu dibincangkan dengan terbuka untuk memastikan keupayaan pertahanan dan industri yang relevan dapat dibangunkan dalam masa 10 tahun. Tambahnya, jika kerajaan gagal menjayakan KPP, tentera Malaysia akan ketinggalan manakala keselamatan rakyat akan terjejas. Mohamad berkata demikian dalam satu kenyataan bersama bekas timbalan Menteri Pertahanan Liew Chin Tong pada Rabu.